Anda pernah hadapi masalah begini? Screen pecah, phone masuk air, masalah motherboard. Hai, Ma. Wi-Fi. Semua masalah ini boleh diselesaikan di i2fix. Come down a bit. The i2fix. A bit more. The i2fix. Barang ori dengan harga yang berpatutan. Repair pun face to face. Abang, ni i2fix ke? Yelah. Dengan 5 cawangan di Lembah Klang dan Penang. Okey. Sepanjang 10 tahun, i2fix telah menyelesaikan beribu masalah gadget. Tak kira iPhone ataupun Android. Jadi, apa tunggu lagi? Turun je ke i2fix untuk harga yang rendah dan berbaloi. Hai, sayang. Alah, kan cakap jangkau sini.